Pandangan saya ialah UMNO kena berhenti ambil shortcut. UMNO kena berhenti fikir, okay, untuk kuat kita kena berpaut pada Pakatan Harapan. Lepas tu ada satu gang yang cakap, untuk kuat kita kena berpaut pada Perikatan Nasional. Berhenti berpaut pada orang lain. Kena fikir apakah masalah kita yang dalam. Ataupun masalah UMNO sendiri yang yang perlu dihadapi. Ini salahkan DAP, salahkan Perikatan Nasional, salahkan pengkhianat, salahkan Muhyiddin, salahkan Mahathir. semua orang salah lah. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 72 Keluar Sekejap bersama saya Syahril Hamdan Dan saya KJ KJ, tarikh yang kita rekod ini malam ni adalah final Piala Malaysia Adakah KJ akan pergi? Sudah pasti sebagai ahli lembaga pengarah JDT FC Saya akan hadir di Stadium Mekit Jalil Namun, of course by the time episod ini keluar kita tak tahu keputusannya Cuma dari segi perancangan lah Hmm Perancangan. Perancangan dan pengurusan. Pengurusan venue, perancangan tarikh dan sebagainya. Uh, saya agak khuatir sebab bukan hanya final Piala Malaysia yang akan berlangsung di Stadium Nasional Bukit Jalil pada malam ini, Syahril. Mm -hmm. Tetapi saya dengar ada Carnival Madani. Carnival Madani. Carnival Madani? Carnival Madani. Meraihkan setahun Madani? Meraihkan setahun yang paling hebat dan dahsyat dalam dunia. Yeah. Dan uh, saya juga dengar ada Gegar Vaganza. Oh, Gabaganza okay. di semuanya di SNBJ. Hmm. Mungkin pada hari Jumaat pula tu. Perancangan yang hebat. Hebat dan dahsyat lah. <laughs> trafik Trafiknya hebat dan dahsyat <laughs> juga barangkali sudah pun <laughs> yeah. mula. Jadi kita uh, harap sekitar. mereka yang telah pergi sebab ini akan siar sehari selepas. Mm -hmm. uh, akan banyak bersabarlah. Dan saya harap juga uh, situasi padang yang rumput yang tidak hmm. begitu cemerlang kalau tengok dalam media sosial tidak akan menjejaskan permainan pada malam ini. Ya. Yep. Uh, kita tak tahu dan mungkin bila keluar nanti uh, akan dah ada pandangan-pandangan apa bila melihat uh, final Piala Malaysia itu. Yep. Anyway KJ, uh, kita lewat sikit nak komen tentang beberapa isu kerana episod-episod sebelum ini memaparkan tetamu-tetamu khas uh, yang menyebabkan kita lewat untuk komen tentang topik yang sudah seminggu berlaku iaitu keputusan pilihan raya kecil Kemaman. Agak lama kita tak bincang soal politik eh. Ya, soal politik kepartian pilihan raya dan sebagainya dah lama tak bercakap. Uh, dan Kemaman ni pun waktu kempen pun kita tak banyak bincang. Ya. Sebab kita jangkakan keputusannya hanya satu. Uh, meskipun begitu, uh, saya tak menjangkakan majoriti naik sampai 10,000 KJ. Ya, daripada 27 naik sampai 37,000. Betul jumlah undi yang diperolehi oleh PAS tak jauh beza 95000 lah. lah lebih kurang hampir sama dengan pilihan raya umum yang lepas tetapi apa yang menariknya Syarul adalah kurang lebih dalam kalau tak silap saya 10000 ribu 10 hmm. uh, telah pun yang dulu yang dahulu undi BN hmm. ataupun PH tak keluar undi hmm. itu yang Explain peningkatan majoriti 10,000 ribu tu Ya yeah. Sebab undi PAS Dia tak berganjak lebih mm. kurang sama Tetapi dulu Undi yang bagi kepada BN Dan bagi kepada PH Combine kerana, tu uh, combine Kita kena ingat dua. dulu PH dengan BN uh, Lawan yes. Lawan Tiga mm -hmm. penyugu mm -hmm. uh, Tetapi combine 10 ribu Tak keluar mengundi mm. Biasanya secara dalam dunia politik ni Bila Tak keluar mengundi ni Apa signal dia? Signalnya tak puas hati dengan Parti yang lazimnya kita sokong Hmm itu saja yang boleh explain perkara tu tak, yeah. tak inspired to go out to vote tidak suka dengan apa yang sedang berlaku um, dan itu menjadi trend yang kita lihat di PRK Kemaman. Semua ini sebenarnya uh, satu perkara yang angkanya besar mungkin mengejutkan kita sedikit tapi kemenangan PAS tu tak mengejutkan sebab memang merupakan kubu kuat PAS no, dan no. perikatan nasional. Tidak, Actually, Kemaman bukan kubu kuat PAS dan perkara tu di disahkan oleh Disahkan oleh hmm. Datuk Sri Zahid Hamidi hmm. Sini. Kalau dia diam mungkin orang pun lupalah. lah. Hmm. Tetapi sebelum hari mengundi dia pergi remind orang yang kemaman ni dulu banyak kali pernah dimenang oleh Barisan Nasional. Hmm. Datuk Sabri Cik menang beberapa kali hmm. dahulu. Sahidat, ya, ingat. Dan kemaman ni dia daerah yang paling selatan di Terengganu lah. So kalau nak katakan <coughs> uh, North Eastern Green Corridor ni ataupun uh, North Eastern Pass punya corridor hmm. dia dah Uh, bersempadan dengan negeri Pahang, Kemaman pun agak pinggiran bandar-bandar. So nak kata dia kubu kuat PAS, saya rasa tidak. Tapi so, bukankah dia dah kubu semenjak mungkin PRU 14. Yang nak disampaikan oleh AMNO dan Barisan Nasional adalah Kemaman ni sebenarnya adalah kerusi yang swing dia boleh swing daripada PAS dia boleh pergi kepada BN sama juga logiknya bila Amnu selalu kata bahawa Kedah ni masih in play Aha. Terengganu masih in play Kedah masih in play sebab dia tengok sejarah 10 tahun 15 tahun ke belakang Betul maybe that's Amnus problem lah one of Amnus uh, various problem So bila, dia, bila tak dia tak swing dia tak swing kali ni mungkin uh, teori Syaril tepat iaitu kemaman ni dah jadi kubu hmm. kepada PAS dan PAS tidak letak letak calang-calang calon di Kemaman. Dia hmm. letak Menteri Besar, Datuk Dr. Samsuri. Dan seperti mana yang saya sebut dalam beberapa episod yang lepas, ini adalah satu uh, gerakan, pecaturan ataupun move yang akan membawa seorang sosok pemimpin yang boleh ditonjolkan sebagai pemimpin nasional daripada yeah. Dan uh, perkara itu disahkan dengan komen-komen selepas kemenangan oleh Dr. Sam sendiri uh, yang mengatakan bahawa kemenangan besar di Kemaman game changer, buka pintu ke Putrajaya. Terima kasih semua apa yang kita hadapi hari ini di Parlimen Kemaman dengan majoriti tinggi menjadi game changer dan akan buka pintu untuk kita menuju Putrajaya. Itu ungkapan istilah, uh, ungkapan daripada Dr. Sam sendiri setelah kemenangan. Generasi muda sekarang menggunakan istilah delulu. Delulu ini adalah istilah delusional hmm. ataupun uh, dalam bahasa yang mudah lah, hmm. uh, uh, bermimpi di siang hari. Ini dia Datuk Zaid Hamidi cakap jangan mimpi di siang hari. Oh, dia Datuk Zaid Hamidi menuduh PAS delulu. Ya. Yeah. Dia kata PAS ni delulu sebab delusional sebab jumlah undi PAS lebih kurang sama lah hmm. dan tidak ada peningkatan. Hmm. Sebab tu Datuk Zaid kata usah mimpi jadikan keputusan PRK Kemaman referendum, ya. Tapi sebenarnya bagi saya lah saya saya tak pasti Syarel, hmm. yang agak delusional adalah Tuan Punya Badan lah yang cakap tu. Sebab? Sebab ya walaupun PAS tidak melihat kepeningkatan undi tapi yang hilang banyak undi adalah amno Barisan hmm. Nasional. Yeah. Dan dia kata jangan kemaman ni kemaman, kemaman ni tidak ada kaitan dengan, uh, dengan national picture yeah. ataupun uh, keadaan national dan sebagainya. Tetapi hari tu masa di... Simp, uh, bukan Simpan Renggam. Dipulai, dipulai, uh, di Pulai. Di Pulai. Di Pelangai juga. Dia kata oh ini petanda baik. Mm. Untuk P, uh, PHBN. Mm. Tapi untuk Kemaman. Uh, Kemaman ni cerita Kemaman dia. <laughs> so saya rasa Amnu ni masih lagi stuck lah. Mm. Masih lagi stuck dalam delusi. Ataupun delusional uh, mindset. Um, kenapa kita, kalau untuk melayan logik itulah ya. Eh? Uh, kalau Pelangai Amnu boleh menang... Uh, Pulai PH boleh menang. Adakah ia bermaksud bahawa, tengok tempat lah, eh? mungkin Kemaman, Perikatan kuat, di tempat lain UMNO masih kuat. Mungkin itu yang cuba disampaikan oleh pemimpin-pemimpin UMNO. Adakah itu adil atau itu masih dah dulu? Saya rasa kena tengok kepada kawasan. Hmm. Tengok kepada kawasan maksudnya, UMNO masih lagi boleh bertahan. Masih lagi boleh bertahan di beberapa kawasan. Tetapi kalau kita tengok pelangai, dan kita dah deep dive Pelangai, kita yeah. dah tengok kepada Pulai. Sebenarnya kemerosotan itu memihak kepada pihak Yes. Uh, TH, Undi Melayu THPN. masih lagi towards Perikatan Nasional. Yeah. So, uh, the great oracle of DAP yang terpaling intellectual dalam DAP, self-professed, Liu Tong, keluarkan uh, teori mengatakan bahawa Perikatan Nasional have reached peak Perikatan Nasional. Mm. Dia tak boleh uh, lebih, lebih lagi. Daripada dia, dia, ini, lebih daripada ha, 70. Inilah, inilah tahap uh maximum yang dia boleh dapat. Kalau kita tengok kemaman, yeah, maybe true peak sebab jumlah undi tak tambah. Hmm. Uh but what Cintong didn't uh capture uh, is that uh, bila ada peak ada trough. Trough hmm. ini adalah um Minimum. lurah lurah yeah. yang paling rendah sekali lah. Um but uh P PHBN have not hit hit uh PHBN have not hit rock bottom yet. Hmm. And that uh you know, you can say BN has peaked, yeah. but they've not gone rock bottom yet. As in, just like, your side hasn't hit rock bottom. Yeah, and there's a lot more rock bottom to go. Okay. Um, <coughs> untuk kontra dengan dengan kenyataan yang lebih confident oleh Presiden UMNO, timbalan Presiden UMNO, Tok Mat, dia ambil nada yang berbeza sedikit. Dia kata dia mengakui bahawa UMNO masih jauh untuk meraih kembali kepercayaan orang Melayu. Saya nampaklah beberapa Pemimpin-pemimpin dan ahli-ahli UMNO share kenyataan uh, Timbalan Presiden macam nak menyampaikan lah oh, sekurang-kurangnya ada pemimpin kita yang bercakap benar. Saya punya pandangan lah KJ, ini adalah benda yang lazim berlaku. Bila ada benda yang tak apa cantik, Timbalan Presiden UMNO sekarang ni Tok Mat dia akan masuk, bagi komen yang macam intellectual sikit. Kononnya the voice of reason lah. Haa kononnya the voice of reason but action remains to be seen lah and it has remained to be seen for years. Yeah. So bagi saya, uh, mungkin pada awalnya dalam saya jadi Naik Ketua Pemuda UMNO, saya jadi Ketua Pemerangan UMNO, saya mengharapkan Tok Mat ni menjadi antara pencetus kepada pembaharuan dan sebagainya. Uh, dan saya tak nak terpengaruh dengan KJ yang mungkin dari dulu tak berapa berkenan dengan Tok Mat. Macam mana you boleh kata daripada dulu? Saya sokong dia oh, daripada... Okey, okey, okey. Ya, dia yang buang saya. Oh betul-betul, lupa. <laughs> anyway, uh, saya memang nak mengharapkan ada pencetus atau pencetusan reform dan sebagainya di kalangan uh, di kalangan pimpin amnu diketuai oleh nombor dua dalam amnu. kalau nombor satu tak nak berubah kan tapi this is again lah dia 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 bagi statement best kit nampak macam oh, pandailah pandai lah tok mak ni lepas tu tiga bulan senyap lah. empat bulan senyap uh, there's no noise no no sound no action saya setuju uh, kalau nak mengharapkan kenyataan yang cantik rational dan voice of reason bolehlah harap uh, mak Hasan tapi kalau nak tengok kepada action tindakan memang tak ada lah. Ya. Yeah. Pimpinan Agung UMNO pun nanti kita tunggulah pimpinan Agung UMNO punya ucapan Tok Mat punya ucapan memang best. Uh. Uh, tapi follow through tu masing-masing uh, pikirlah -masing ya. Eh. Ya. Yeah. So uh. yang menarik uh. adalah kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan oleh Isham Jalil. Ah uh, yang sekarang Jalil, lagi sekarang ni bukan lagi jadi ahli UMNO. Ya, yeah, dia pun uh, keluar sekejap. <laughs> dia pun dikeluarkan, <laughs> dikeluarkan. dikeluarkan. Uh, tak pasti sebab tak ada <coughs> kenyataan rasmi. Uh, hmm. Yang keluar daripada Susa Agong hmm. Yang kenyataan rasmi yang dikeluarkan adalah AMNO terus mendukung kerajaan Perpaduan AMNO terus menyokong Perdana Menteri AMNO uh, uh, terus menjunjung titah bla bla bla. Tetapi dan ada diumumkan oleh Susa Agong Bahawa ada pelantikan baru Pengurusi AMNO Johor adalah Menteri Besar That, that took a long time hmm. I think Tapi akhirnya Dato' On Hafiz diberikan kepimpinan ataupun jawatan sebagai pemimpin politik di Johor. Dia menteri besar gitu tetapi dia bukan pengerusi UMNO Johor. Hmm. Sekarang ni dia dah jadi pengerusi UMNO Johor. Mak Said telah pun digugur sebagai pengerusi UMNO Terengganu, dah kalah banyak kali dah. And then dah diletakkan Rozi Mamat, kawan kita juga dulu, ketua pemuda untuk menjadi pengusi Amanah Negeri Terengganu tapi Isham Jalil punya news tak ada dalam kenyataan yang dikeluarkan secara rasmi hmm. cuma Isham Jalil kata dia dikeluarkan daripada WhatsApp Dia kena buang WhatsApp group <laughs> WhatsApp group empty ya yeah. uh, dan kemudian katanya Ahmad Maslan mengesahkan dalam satu liputan berita yang saya baca hari lah. maknanya pemberita tanya Datuk Syam Ahmad Maslan Datuk Syam Ahmad Maslan mengesahkan yeah. bahawa telah dipecat uh, Isham Jalil so Syarif pun tahu kan uh, Isu ni timbul sebab antara lain Isham telah keluarkan kenyataan kata Dr. Samsuri boleh jadi PM sebelum PRU yang akan datang kalau berjaya meyakinkan UMNO. Itu the first salvo lah. Hmm. Lepas tu dia kata jadi di AP punca UMNO terus ditolak Melayu. Ya, itu menjadi satu pandangan umum Syaril hmm. di kalangan akar umbi Melayu dan juga UMNO. Hmm. Dan uh, bila kenyataan yang kedua tu keluar... Uh, dia trigger Presiden. Presiden pun keluar kenyataan kata kalau wani gua datanglah uh, majlis tinggi <laughs> mesyuarat majlis tinggi untuk cakap depan-depan dan isham punya position dia dah pergi banyak kali majlis tinggi cuba cakap tapi tak dibenarkan cakap hmm. so dia kata buang masa saja nak pergi hmm. cara mungkin boleh terangkan kepada pendengar keluar sekejap apa suasana mesyuarat majlis tinggi amno adakah suasana itu uh, suasana yang terbuka yang meraihkan kepelbagaian pendapat ataupun adakah uh, mesyuarat majlis tinggi UMNO ni dah uh, ada uh, susunannya di mana presiden akan cakap lepas tu beberapa orang kuat presiden akan uh, sambut hmm. dan uh, dia punya momentum perbincangan hmm. tu dah bau dah dibawa ke arah tertentu ya saya tak akan kongsi detail sebutiran sebab saya nak menghormati li walaupun dah dibuang hak uh, keahlian tapi Secara umum, apa yang KJ katakan itu, kedua-duanya benar KJ. Maknanya dia boleh bagi untuk terbuka semua orang bercakap, tapi pada masa yang sama, skrip tertentu telah pun ditetapkan. Hmm. Uh, dan kenyataan rasmi akan datang menyusul selepas meeting biasanya dah dibuat ataupun dah dirangka sebelum ataupun sambil mesyuarat itu berjalan. Hmm. Uh, jadi, kedua-dua itu realiti. Uh, boleh bercakap, saya tak nak kata bahawa daripada pengalaman saya. Boleh bercakap, boleh bercakap. But keputusan tu mungkin tak mencerminkan apa you cakap pun. Ya. Kalau the decision had been made before. Itu satu. Yang kedua, dalam pengalaman saya lah, saya boleh setuju ataupun uh, tidak setuju, bergantung kepada pengalaman saya sendiri, yang panggil untuk bercakap itu adalah Presiden. Sebab hmm. Presiden adalah pengurusi kepada mesyuarat tersebut. Ya. Jadi Presiden ni pun dia cedek lah. Dia tahu siapa yang uh, sokong, dia tahu siapa yang tak sokong. Hmm. So bila dia buka untuk pandangan-pandangan diberikan, dia tak tutup, dia macam secara kata lah dia quite open lah. Dia hmm. kata okay nak cakap-cakap, tetapi dia akan pilih orang dia dulu. Uh, dengan uh, mungkin dia akan pilih dengan nisbah orang dia hujung. Uh, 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 untuk closing. Dia akan start itu. dulu. pengalaman saya lah, mungkin nisbah dia tiga ataupun satu lah. Hmm. Dia akan bagi empat orang dia dulu, lepas hmm. tu dia akan bagi seorang Uh, suara uh, yang saya, menentang Lepas empat dia Seorang suara, suara menentang KJ bercakap ni berdasarkan pengalaman KJ duduk dalam MT bawah presiden sebelum presiden sedia ada. Ha, okay. Ah ha, boleh fikir siapa. Saya ya. bercakap ni berdasarkan presiden Amnu sedia ada sebab Betul kita ]lah, tak saya duduk du MT sini sama. Ya, saya tak pernah duduk dalam MT yang Dato' Sri Zahid pengerusikan ha. sebagai presiden sebab saya lawan dia dulu untuk <laughs> presiden. Oh <laughs> yeah, ya, that's right. Saya tak pernah duduk dalam ya. MT yang Dato' Najib uh, pengerusikan. Ya. So mungkin pengalaman kita sedikit berbeza tapi dari segi overallnya lebih kurang kot. Maknanya susunan tu uh, presiden yang tentukan dan keputusan tu memang apa yang presiden nak lah. Ya. Kalau hmm. kita bercakap lain pun dia mungkin bagi kita bercakap. Tapi keputusan tu tetap keputusan uh, yang dah dipikirkan kemudian dia chop sebagai keputusan kolektif. Ya yeah, sebab uh, kita kena faham dalam majlis tinggi UMNO ni keputusannya konsensus. Uh, consensus. Hmm. Dia, consensus. Uh, dia, dia bukan undi, consensus. Saya rasa undi ni mungkin benda yang jarang Saya sekali lah. Saya tak pernah lalui. Uh, uh, saya pun tak pernah melalui tapi saya tahu bahawa bila Datuk Syih Anwar dipecat oh uh, dalam majlis tinggi dia dia, dia intak pandangan semualah yeah. dia akan ambil pandangan semua direct macam tu yeah. tapi tak pernah ada undian yang seingat saya tak pernah ada undian dan konsensus dan konsensus ni sebenarnya adalah rumusan presiden bercakap <laughs> apa pun yeah. lepas tu last-last dia cakap okay macam ni habis Konsensus yeah. yeah. lah. Yeah. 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 so anyway uh, Isham di uh, dibuang hmm. uh, so apa pandangan Syarif? Pandangan saya sebelum bercakap tentang Isyam uh, dan keputusan untuk buang dia, saya nak kata bahawa uh, kalau boleh lah, kalau saya boleh bagi pandangan kepada ahli UMNO yang masih nak mendengar pandangan lah. Sebab you dah buang hak saya sebagai ahli, so maknanya uh, saya juga tergantung tanggungjawab saya lah untuk pegang pada parti dan sebagainya. So, um. saya bagi pandangan sebagai individu. Pandangan saya ialah UMNO kena berhenti ambil shortcut. UMNO kena berhenti fikir okay, untuk kuat kita kena berpaut pada Pakatan Harapan. Lepas tu ada satu gang yang cakap untuk kuat kita kena berpaut pada Perikatan Nasional. Berhenti berpaut pada orang lain. Kena fikir apakah masalah kita yang dalam. Ataupun masalah UMNO sendiri yang yang perlu dihadapi. Ini salahkan DAP, salahkan Perikatan Nasional, salahkan pengkhianat, salahkan Muhyiddin, salahkan Mahathir. Salah semua orang salah lah. Orang UMNO sendiri tu tak salah. Selagi selagi UMNO berdegil bahawa ...sakit itu ada dalam parti itu sendiri. Maknanya mungkin persepsi orang dan tanggapan orang... ...tentang hal rasuah dan korupsi. Uh, persepsi tanggapan orang tentang wallet dan sebagainya. Masalah UMNO cara buat keputusan, cara uh, menekan orang... ...cara tak bagi kebebasan untuk orang bercakap. Mungkin itu masalah dia. Bukan salah parti-parti lain. Hmm. Jadi bagi saya poin itu pertama. Tapi walaupun saya kurang bersetuju uh, dengan cara... ...Isyam nak menyalahkan parti lain ataupun pihak lain... Saya juga tak bersetujulah. Semata-mata dia bagi pandangan, maka terus dibuang. Itu macam melalui proses yang serupa dengan apa yang kita lalui. Ya. Yeah. Okey, saya nak cuba memberi sedikit pendirian yang berbezalah daripada biasa, Syahril. Mm -hmm. Dalam parti politik ini kena ada disiplin. Okay. Kalau kita jadi presiden pun, <coughs> kena ada parti politik yang ada disiplin yang tinggi, yang pegang kepada keputusan jemaah yang tidak memberi ruang yang terlalu besar untuk kritikan dibuat secara umum hmm. ataupun di kalayak dan tidak dibawa masuk ke dalam mesyuarat. Ini kenyataannya dikeluarkan oleh Ashraf Wajdi, Susuh Agung AMNO. Jadi memang patutlah orang macam KJ, macam Isham Jalil macam Syaril sendiri walaupun tidak dipecat tapi digantung, dibuang. Uh, tak kira macam mana kita ni uh, ada kelebihan ataupun ada kemahiran tertentu dan sebagainya sebab kita bukan team player, we have to go. Okay, Itu argument dia lah. Mm. Yeah. You buy the argument. Tak saya cuba sampaikan argument tersebut. Ya. Yeah. Saya rasa itu adalah smoke screen lah. Hmm. Uh, kerana uh, bukannya kita menolak disiplin parti. Uh, tetapi ada masanya untuk menyuarakan pandangan dan kalau pandangan itu tidak diterima dalam mesyuarat dan pandangan-pandangan tertentu kadang-kadang mesti diutarakan di halayak ramai sebab ada juga yang ahli di bawah nak dengar, hmm. ada juga kenyataan-kenyataan yang umum dan orang awam perlu dengar kalau nak menjadi hanya quote angkut team player, hanya bercakap dalam kelompok tertutup sahaja mesyuarat tertutup sahaja, buat apa kita jadi ahli politik je? Hmm. Kalau kita tak boleh bagi kenyataan di luar, kalau kita tak boleh mempengaruhi pemandangan, hanya boleh mempengaruhi 20 orang dalam mesyuarat MT ataupun biro politik. Then hmm. what's the point of being a figure? Ya. Yeah. Myself you just bagi, jadi kambing biri-biri saja. Hmm. So bagi saya betul disiplin tu wujud dan perlu wujud tapi dia bukan mutlak eh. Tak ada apa yang mutlak dalam dalam dunia ini dalam soal peraturan manusia ni tak ada apa yang mutlak so janganlah menggunakan alasan disiplin tu untuk menutup semua ruang yang kedua Syaril apa yang sedang difikirkan oleh PMX Datuk si Anwar hmm. dia tengok yang barisan nasional ataupun amno ni ya dia memang bergantung harap kepada Zahid dan amno buat masa ni untuk jadi perdana menteri tetapi setakat inilah AMNO dan Barisan Nasional tidak menjadi sebuah parti yang menjadi partner yang kuat. Maknanya kalau dia melihat 3 4 tahun akan datang dan tidak ada peningkatan daripada prestasi AMNO dan Barisan Nasional, hmm. berat juga PM nak bawa BN sebagai partner. Akhirnya akan jadi macam pilihan raya negeri yang lepas di mana keputusan dan prestasi BN sangat teruk, tidak menambah nilai kepada PH. Hmm. Dan akhirnya PM tak dapat mencapai apa yang diingini Iaitu untuk mendapat sebahagian sokongan besar daripada pengundi Melayu Untuk beliau Saya mungkin beza pandangan sikit dengan KJ Saya rasa PM dan juga PKR Mereka ya mungkin, mungkin mereka mengharapkan UMNO boleh menyumbang dengan lebih kuat tapi kalau AMNO tak menyumbang macam sekarang pun, tak berapa menyumbang macam sekarang pun, AMNO masih useful, masih berguna. Sebab apa? ada image sebuah parti Melayu yang bersama dalam pakatan kerajaan sedia hmm. ada. Jadi walaupun parti Melayu itu hanya dapat 30% ke, hanya dapat berapa peratus saja undi Melayu, uh, yang lebih kurang sama pun dengan pakatan harapan sebelum ini, tapi the optics of ada. So satu parti Melayu, parti tradisi UMNO pula tu yang bersama uh, boleh membeli, memberikan the veneer of legitimacy uh, in terms of Malay support kepada tapi mas masalahnya, Syaril, lagi lama PM pegang kepada Amno, lagi banyak But dia what akan is downside. Dia ke? akan hilang. Oh, ada lagi banyak dia akan hilang. Macam macam ni kemaman Pas tak tambah, tapi BN PH hilang. Saya lagi banyak dia akan hilang undi Melayu. Masalahnya PH belum lagi boleh kata tanpa Amno dia boleh dapat undi Melayu. Dia pun problem juga. So walaupun Amno mungkin apa yang kita cuba sampaikan tak menambah. Tapi tak juga mengurang lah. Dia macam ada, ada, tak ada. Tapi dari segi optically nampak cantik ada. Hmm. So I think that's what UMNO is right now. Mungkin begitu untuk masa ni lah. Tetapi penghias. untuk 3-4 tahun akan datang, outcome dia bukan optik saja. Outcome dia adalah dari sudut uh, pengaruh undi. Hmm. Dan sama ada BN boleh dapat tarik undi Melayu ke tidak. So bagi saya at some point, hmm. PM kena buat keputusan sama ada kerjasama ini adalah kerjasama yang akan dibawa sampai ke pelan raya ke tidak hmm. sebab kenyataan dia walaupun cara kata optik cantik dan ok saya boleh setuju optik yang mana PHBN hmm. mewakili unity government yang ada parti yang berteraskan kepada orang Melayu hmm. ok untuk masa ni kita boleh terima tetapi untuk 3-4 tahun yang akan datang dia bukan sekadar optik saja hmm. tetapi lebih kepada outcome undi. Okey, uh, dan cara mungkin untuk menutup part ni KJ, cara untuk UMNO mungkin dilihat lebih uh, dapat sokongan orang Melayu ni tak mudah, tapi salah satu perkara yang menyumbang kenapa susah, ialah apabila pemimpin Pakatan Harapan itu sendiri beri komen yang macam menggambarkan kerajaan-kerajaan BN sebelum ni tak bagus. Uh, saya bagi contoh, uh, apakah kenyataan PMX tempoh hari keje yang kita bincang dalam grup tu? yang dia kata bahawa oh kerana uh, ni menteri-menteri hari ni uh, ada ruang untuk diperbaiki tetapi jauh lebih bagus daripada kerajaan-kerajaan kerajaan dahulu jauh lebih bagus daripada kerajaan-kerajaan dahulu kerajaan dahulu, dahulu tu siapa yang yang amat berhormat mat tu sri kemudian <laughs> uh, kerajaan hari ini telah memberikan uh, bantuan dan juga memperjuangkan hak sabah Jauh Asal, lebih yeah. banyak daripada kerajaan-kerajaan terdahulu termasuk 10 tahun kerajaan sebelum ya. Yeah. termasuk Datuk Najib lah. Ya. Yeah. So, so bila AMNO dan orang AMNO dan orang Melayu yang mungkin sokong AMNO ataupun mirip pada AMNO mendengar bahawa kerajaan hari ini membakul sampahkan semua kerajaan sebelum ni termasuk kerajaan Barisan Nasional mutlak dahulu dan pemimpin AMNO hari ini diam senyum seolah-olah mengiyakan Then what do you expect? Kan? Sama juga macam mana orang Cina dulu mengatakan bahawa kita tak boleh sokong MCA kerana apabila UMNO uh, kata sesuatu yang terlalu sayap kanan, terlalu apa tentang bukan Melayu, MCA diam. Yeah. Sebab tu Chinese don't support MCA. That's the argument lah ataupun the, the alasan kan. Benda yang serupa sedang berlaku kepada UMNO dari segi sokongan orang Melayu sebab apabila parti itu sendiri dan legasi parti itu sendiri diperkecilkan oleh oleh pemimpin-pemimpin utama hari ini Uh, mungkin terlepas cakap dan sebagainya tak ada siapa dalam UMNO yang nak defend the recent legacy macam oh, mana UMNO dia punya hidung tengah coklat ni oh, okay. you know what ya, I mean kita kan kita dah buat reference tersebut ya. uh, tapi satu lagi benda yang terpaksa saya cakap adalah bukan hanya bila PM berpegang pada UMNO hmm. semakin merosot undi Melayu untuk beliau. Hmm. Tetapi selagi AMNO juga berpegang kepada sebahagian komponen PH, AMNO juga tak akan dapat undi daripada orang Melayu. Right. Dan ini balik kepada poin yang dibangkitkan oleh Isham Jalil lah yeah, yang mencari dia lebih keras tapi barua kepada DAP <laughs> keras. Hmm. Tetapi kita tak boleh tolak reality on the ground bahawa yalah orang PH ni boleh aje uh, dia perli a uh, pengundi Melayu kata oh semua nak salahkan DAP tetapi the reality is sebahagian besar dari orang, orang Melayu tak percaya pada DAP that is the fact dan kalau kita tengok yang statement yang dibuat oleh Tan Sri Lim Kit Siang baru ni ini menjadi symptomatic apa yang orang Melayu allergic sangat dengan DAP apa saya dah baca tak Kit Siang punya statement saya dengar ungkapan baru impian Malaysia perlembagaan Malaysia menjanjikan impian Malaysia dan bukannya impian etnik tunggal Malaysian memandangkan, Dream. Ha, Malaysian Dream, memandangkan perlembagaan ini tidak menghalang seorang bukan Melayu dari menjadi seorang Perdana Menteri. Syaril, saya nak rumuskan bahawa ini a statement of fact, sebab memang betul dalam perlembagaan tak sebut pun bahawa Perdana Menteri mestilah datang daripada masyarakat Melayu, tetapi ini bukan statement of reality. It's a statement of fact, but it's not a statement of reality dan lebih-lebih lagi optik posting ni Syaril, dibuat uh, saya baca posting ni dan dibuat dengan diiringi oleh satu gambar saya tak pasti di mana mungkin di luar negara sebab nampak macam mereka pakai baju winter uh, di sebuah restoran saya rasa hampir semua crowd yang bersama dengan Tan Sri Lim Kit Siang dalam gambar yang mengiringi statement ini adalah daripada satu kaum saja Ya, hmm. saya bukan racial ataupun racist tetapi ini menggambarkan bila benda ni keluar keluar pula dengan gambar tersebut ia secara optik mengingatkan kepada terutamanya pembaca Melayu bahawa DAP pun walaupun dia adalah seorang dua token token Melese uh, adalah sebahagian besar parti Chinese hmm. Chinese based party. So you nak cakap apa tentang impian Malaysia? Ya yeah, memang betul dalam perlembagaan tidak menghalang bukan Melayu ataupun bukan Bumi Putra menjadi uh, Perdana Menteri. Tetapi the reality on the ground, orang Melayu tak percaya kepada DAP dan DAP sendiri adalah sebuah parti yang tak boleh expand dia punya appeal, tak boleh memperluaskan, tarikan dia kepada golongan uh, terutamanya golongan Melayu Islam. Hmm. Saya faham apa yang KJ cuba sampaikan. Statement of fact uh, tapi not a statement of reality. Cuma saya nak mengatakan bahawa DAP dan PAS ni dia satu benda yang kita hormat lah. Ialah mereka tidak akan sangat kendurkan ideologi dan pegangan masing-masing. Walaupun kedua-duanya pola opposite uh, PAS dan DAP... Tapi kedua-duanya tak boleh kita dakwa bahawa mereka jual prinsip dan sebagainya. Dalam hal transrealim oh, kita, for, for other things yes I think dari segi uh, dari segi prinsip yes, okay, yeah, uh, yeah, berkenaan ha, dengan Badat. impian Malaysia ya. Yeah, tapi dari segi prinsip integriti dan benda-benda eh, lain, I sure, think they've, sure. they've sold themselves so fair you point, know fair many times over. Fair push, yeah. I forgot about that almost um, forgot about <laughs> that. Tapi maksud saya lah dari segi, iyalah ideologi yang mereka bawa lah yang mereka cakap dia takkan cuba semata-mata nak dapat undi orang lain uh, dia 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 apa ni dia mengubah message uh, yang yang betul-betul mereka percaya dan mungkin ini lebih terpakai kepada individu tertentu termasuk dan terutamanya individu seperti Tan Sri Lim Kit Siang yang uh, KJ dan saya mungkin banyak perbezaan pandangan dengan Tan Sri Lim Kit Siang tapi kalau baca buku dia, baca penulisan dia, dia memang, dia tahu. Saya yakin orang-orang dia pun menasekkan dia. Kalau buat macam ni, bercakap tentang impian Malaysia, DAP tengah cuba menonjolkan bahawa dia lebih moderate, Anthony Luke lebih terbuka pada pemimpinan orang Melayu dan sebagainya. So pendirian yang Syara kata tadi, <coughs> yang sangat-sangat uh, tegas hmm, kepada tegas. prinsip yang asal tu, adalah lebih kepada pemimpin macam Kit Siang. Which is Malaysian Malaysia. Uh, but the younger Malaysia. ones, as right. you said, are more malleable. Malleable lah. Okay. Lebih lebih uh, flexible. Hmm. Boleh, adjust. Hmm, boleh adjust. boleh adjust. Boleh yeah. adjust. Yeah. Kita kita nanti kan. Uh, saya I take your point GJ. But I think what I wanted to say apa yang sejujurnya nak tekankan adalah kedua-dua DAP dan PAS ni nampak yang lebih tegas lah. Mungkin istilah yang betulnya tegas dengan pendirian dan ideologi masing-masing berkenaan dengan visi mereka tentang Malaysia. Satu sudah tentu melihat bahawa Islam dan juga politik Islam menjadi um pasak ataupun anchor kepada segala yang mereka yang buat. Satu lagi DAP melihat bahawa negara sekular, negara yalah istilah Islam yep. macam ni Malaysia-Malaysia impian Malaysia nampak kesaksamaan antara rakyat dan kaum menjadi tunjang kepada Malaysia. Cuma poin dia bila masih ada pendirian yang dibuat oleh Kit Siang yang walaupun dah bersara tetapi masih lagi merupakan seorang sosok yang mempunyai pengaruh yang besar dalam DAP, masih ada kenyataan macam ni, ia akan terus uh, memberi kesan yang negatif kepada orang Melayu. Hmm dan inilah yang disampaikan oleh Isyam bila hmm. dia cakap dan tiba-tiba ada posting macam ni seolah-olah ia mengiyakan, ia mengiyakan persepsi orang Melayu bahawa ya yeah, walaupun DAP dah tak ramai dalam jemaah menteri berbanding dengan PH 1.0 tetapi pendirian mereka sangat-sangat tebal dari segi pendirian Malaysia Malaysia yang menjadi sesu sesuatu yang anathema ataupun menentang dengan psyki orang Melayu betul itu yang pertama yeah. Yang kedua Masa Syaril kata tadi Kenaan dengan DAP dan PAS Mempunyai Pendirian tegas masing-masing Satu uh, Yang lebih konservatif Dari segi political Islam Satu lagi yang lebih secular Dari segi Malaysian-Malaysia Saya rasa impian Impian PMX Adalah barisan alternatif yang asal Siapa? If only If only Anwar right now is presiding over Barisan Alternatif yang asal iaitu PKR, hmm. DAP and PAS. Hmm. I think that's his wet dream, you know. <laughs> I mean, I think that's his ideal because then he will have cornered both extremes. That in that unlikely situation, Barisan Alternatif di mana But ada PAS, then pass, Amno, DAP, Amno will take over the right wing Malay. UMNO uh, ni dah tak relevan lah dalam keadaan tu. <laughs> no no, will you move you you, right. you think about it. Amno dah tinggal 26 dah. Kalau Uh, kalau PMX dapat PAS dia dapat DAP macam barisan alternatif yang lepas MPKR represent yang urban punya center ground ni yang yang urban ground ni hmm. dia tak perlu UMNO lagi cuma KJ sedang membayangkan barisan alternatif bawah almarhum Fadeno lah that type uh, of PAS kan uh. Now, da dalam senario tu KJ you must remember that, that akan sentiasa ada konstituensi ada segmen pengundi Melayu yang akan bagi undi kepada mana-mana kelompok yang right wing So bila katakanlah Barisan Alternatif style, pas menjadi you know, negara berkebajikan, manifesto yang macam tu kan yang lebih moderate then Anwar becomes irrelevant, apa, so Anwar will move to the right. Saya rasa di situlah kita akan uji betapa tebalnya kewalakan pengundi PAS kepada PAS. Right. Dan kalau PAS boleh transfer dia punya sokongan kepada Anwar. Ah hmm. disebabkan walak mereka hmm. then Anwar will be secure untuk right. pilihan raya yang akan datang itu adakah ini quote untuk dia katakan tak mustahil bawa pas bersama dengan Anwar Dato' Seri Anwar dalam PRU 16 I mean kita kena terima hakikat bahawa semua parti dalam Malaysia dah tidur dengan semua parti dalam mm. dalam Malaysia mm. there's there's uh, no more chastity in Malaysian politics mm. uh, so it depends on who you want to sleep with next yeah mm. okay okay alright enough politics now yeah yeah akan kembali selepas ini Selamat kembali ke episod ke-72 Keluas Kejap. Kita dah selesai bincang sedikit tentang politik tempatan, implikasi daripada pilihan raya kecil Kemaman dan juga isu-isu yang terkini di dalam parti AMNO dan juga hubungan parti PH dengan AMNO. Sekarang ini kita nak beralih kepada isu antarabangsa iaitu berkenaan dengan summit ataupun persidangan COP 28 yang sedang berlaku di Dubai. Untuk makluman pendengar, COP ini adalah sebenarnya UN Climate Change Conference ataupun persidangan Pertubuhan Bangsa-bangsa Bersatu berkenaan dengan perubahan iklim. COP ni adalah singkatan kepada Conference of the Parties to the UN Framework Convention on Climate Change. Jadi ada satu perjanjian antarabangsa berkenaan dengan komitmen negara-negara yang menjadi ahli kepada pertubuhan-pertubuhan bangsa bersatu kepada beberapa perkara yang ada kaitan dengan perubahan iklim dan uh, dari segi perjanjian yang paling penting adalah perjanjian Paris ataupun the Paris agreement yang telah pun dicapai pada tahun 2015 di mesyuarat COP21 uh, iaitu satu perjanjian di mana semua negara semua negara memberi komitmen uh, bahawa uh, pemanasan global tidak melebihi daripada 1.5 darjah Celsius uh, berbanding dengan pre-industrial level ataupun paras yang ada sebelum uh, sebelum uh, pembangunan industri dan sebagainya. Uh, yang menarik pada COP 28 di Dubai adalah buat kali pertama akan berlaku stock take. Stock take ini adalah uh, satu review ataupun kajian di mana semua negara akan memberi maklumat dan maklumat itu akan dijadikan sebagai satu kajian, uh, kajian berdasarkan kepada komitmen daripada perjanjian Paris di manakah dunia ada sekarang ini untuk mencapai sasaran kita tidak akan melihat pemanasan global lebih daripada 1.5 darjah Celsius uh, berbanding dengan paras pre-industrial level dan uh, dunia ataupun negara-negara uh, yang menjadi ahli kepada COP ini akan membuat keputusan-keputusan tertentu berdasarkan kepada stocktake dengan bahasa mudah di COP28 ataupun COP28 ni kita akan tengok di manakah kita Setelah kita buat perjanjian pada 2015 di Paris, di manakah kita? Where are we now? Dan adakah kita uh, berada di unjuran paras bawah 1.5% ataupun melebihi? Kalau kita lebih daripada 1.5%, kalau pemanasan dunia uh, akan uh, jadi lebih uh, tinggi, 2% sebagai contoh, ia akan membawa kemudaratan yang besar. Bukan hanya kepada manusia tetapi kepada seluruh ekosistem yang ada di dalam dunia. Maka kop kali ini adalah penting sebab ini adalah kali pertama kita buat stock take ataupun kajian di manakah kita ada selepas Uh, beberapa tahun sejak tahun 2015 yang mana perjanjian Paris itu dibuat Have I got it right, uh, yes, Explainer. Ya. Yeah. Yes, you have So, Sharil telah hadir beberapa uh, hari beberapa yeah. hari COP28 yang sedang berlangsung di Dubai uh, Saya akan tanya Sharil, Apakah pengalaman Sharil? Sharil berada di sana waktu Datuk bukan Datuk lagi uh, Datuk insyaAllah tak lama lagi Datuk Nik Nazmi Nik Nazmi, Menteri Alam Sekitar kita pun hadir uh, Sri Paduka Baginda yang di Putuan Agong pun hadir Uh, di COP28 um, must have been very interesting Syaril because COP28 diadakan di tengah-tengah Padang Pasir satu yeah. dan kedua diadakan di sebuah negara pengeluar minyak yang besar betul antara yang besar yeah. sangat -sangat. UAE dan ada kontroversi KJ yang mungkin penonton kita tak tahu uh, Presiden COP28 ni juga adalah CEO kepada uh, Adnock di NOC ni Petronas, Petronas uh, UAE lah UAE Amirah hmm. Arab Bersatu satu syarikat uh, gergasi minyak dan gas lah so dia CEO <laughs> kepada syarikat minyak nasional ke yes. kebangsaan untuk Amirah Arab Bersatu dan dia juga adalah presiden kepada COP mungkin Betul. nak jelaskan presiden ni setiap tuan rumah COP setiap hmm. tahun negara rumah. lain akan jadi tuan rumah kepada COP dia akan lantik seorang biasanya bertaraf menteri lah hmm. yang menjadi presiden dan presiden ni akan tentukan dia punya kenyataan agenda, dia punya yeah. agenda semua lah okay ya betul uh, jadi apabila individu itu adalah individu sama uh, maka dah ada sedikit kontroversi dan uh, ada beberapa cerita-cerita bahawa di belakang tabir uh, ada usaha yang tidak membantu sebenarnya kepada soal perubahan iklim uh, tetapi lebih kepada keuntungan komersial UAE dan juga ADNOC jadi itu adalah kontroversi dan skandal yang boleh kata skandal agak besar lah dalam hmm, uh, hmm. pertubuhan bangsa-bangsa bersatu sekarang ini. Jadi benda tu masih diperbahaskan tetapi COP tetap berjalan. Jadi KJ sebut uh, adakah sedikit janggal? Ya, yeah. sedikit janggal. Uh, tetapi perbincangan dan juga segala perjanjian dan agenda masih terus berjalan di COP 28 kali ini. Ini kali pertama saya hadir KJ uh, dan saya hanya pergi untuk beberapa hari. Banyak yang saya belajar, saya tengok bagaimana kenyataan-kenyataan negara... Uh, dibaca uh, oleh uh, sama ada Perdana Menteri Presiden ataupun Menteri yang berkait. Uh, saya melihat uh, antara negosiasi lah, rundingan yang berlang berlangsung antara negara-negara untuk cuba sampai satu kesepakatan yang kita akan tunggulah. Bila tamat COP nanti, apakah antara kesepakatan yang yang berlaku dan seperti mana persidangan-persidangan besar antara bangsa yang lain. Selain daripada agenda formal, akan ada akan ada uh, perbincangan uh, sidelines atau ataupun di, di belakang tabir, di tepi pinggiran. antara di pinggiran di pinggiran antara negara-negara kadang-kadang bilateral kadang-kadang multilateral hmm. dan setiap negara okey mungkin bukan setiap negara banyak negara yang membuka pavilion mereka sendiri oh. ataupun ialah hmm. tempat mereka sendiri macam booth dia lah booth dia sendiri hmm. dan Malaysia tak ketinggalan dalam melaksanakan perkara tersebut macam mana booth kita okey booth kita okey could be better lah hmm. sebab saya bandingkan dengan contoh Indonesia ya yeah. Uh, booth Indonesia ni ataupun pavilion Indonesia ni dia betul-betul menarik menarik orang untuk masuk ke pavilion itu. Uh, untuk masuk ke dalam dan dia akan dia akan tunjuk uh, bukan hanya soal ada nasi padang semua. Ada tak ada nasi padang? Oh. Tapi ada ada kuih dan sebagainya oh. kan. lah Malaysia tak, tak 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 ada ni. Mungkin bajet tak cukup sampai. Oh tapi muka. biasanya makanan ni ah uh, uh, so biasanya Malaysia advantage kita, kita. Uh, advantage kita tapi kali ni kurang hmm. mungkin atas dasar penjimatan. Okay. Uh, tidak tidak menjadi daya tarikan tu bukan sebab makanan lah, yeah. which is fine. Ini hanya <laughs> hanya jenaka. Yeah. Tapi Indonesia tu saya bagi contoh kerana bukan hanya soal makanan, tapi cara dia menyusun pavilion tu dan sit, lokasinya uh, dan sebagainya yeah. memang ada agenda yang menarik lah dan uh, ada ada daya tarikan dan kat luar pavilion mereka tu ada yang memakai pakaian uh, rasmi ataupun pakaian tradisional Indonesia jadi orang nampak daripada jauh that's the Indonesian property. I see uh, so Malaysia sedikit hambar dalam bentuk itu tapi mungkin itu boleh benda kecil yang boleh diperbaiki yeah. dari masa ke semasa uh, pengisian yang saya sempat tengok uh, antaranya adalah perjanjian yang ditandatangani uh, oleh um, Maida dan juga Masdar untuk Masdar ni uh, adalah um, satu syarikat Abu Dhabi Future Energy Company (PJSC) uh, Masdar, iaitu one of the largest renewable energy companies lah, dan mereka menandatangani MOU bersama dengan beberapa entiti di Malaysia, termasuk bersama dengan Maida untuk melabur se sebanyak 8 billion US dollars untuk 10 gigawatt renewable energy ni agak saya baca tu saya agak terkejutlah sebab 10 gigawatt ni besar keje. Ah hmm. uh, jadi perinciannya butirannya belum lagi ada tapi sekurang-kurangnya ada persefahaman antara Maida untuk memastikan bahawa masdar akan masdar ni daripada UAE akan uh, melabur dan terbabit dalam projek-projek uh, jana kuasa uh, tenaga yang hijau yang boleh baru. Uh, ada juga perjanjian-perjanjian antara entiti-entiti komersial yang lain tapi yang mungkin lebih penting untuk kita bincang ialah apa yang telah dijayakan dan disebut oleh menteri sendiri iaitu Nik Nazmi Nik Ahmad. Uh, antara perkara yang saya tertarik yang beliau telah uh, cakap dan sebut dan juga uh, war-warkan dalam dalam COP 28. Antaranya ialah bagaimana Malaysia sedang terbuka untuk RFI request for information. Ini bukan bukan buka tender lagi tapi lebih kurang nak mencarilah apa-apa solusi komersial mekanisma untuk mengurangkan kebergantungan terhadap arang batu. KJ dan saya pernah beberapa kali menyebut antara harapan kita adalah sistem ataupun stesen jana kuasa yang menggunakan tenaga arang batu ni boleh ditamatkan lebih awal daripada daripada sebelumnya ataupun daripada yang dijanjikan dalam PPA dan sebagainya. Tetapi tak pasti apakah mekanisme untuk membolehkan perkara ni ditamatkan lebih awal. Arang batu tu tamat lebih awal. Okey, kali ni Nik Nazmi telah memberikan bayangan bahawa mungkin antara perkara yang boleh dilaksanakan adalah melalui mothballing iaitu kita barangkali tutup separa tutuplah sistem jana kuasa ataupun stesen jana kuasa tersebut. Co-firing maknanya kalau sebelum ni hanya guna arang batu, sekarang ni boleh tambah dengan ammonia ataupun biomass dan sebagainya dan juga usaha-usaha uh, lain yang boleh mengurangkan kebergantungan terhadap arang batu lebih awal daripada plan asal. perkara-perkara ini akan memerlukan kewangan. Sebab macam mana kita nak bagi uh, nak nak bagi pulangan kepada syarikat-syarikat IPP. Macam mana kita nak buat mothballing, macam mana kita nak buat co-firing, semuanya memakan kos. Dan sebab itu saya tertarik uh, beliau ada tekankan bahawa Malaysia terbabit Uh, dalam satu coal transition accelerator. Uh, bagaimana nak cepatkan usaha yang ni bersama dengan negara-negara lain lah. Ini gambar Nazmi dengan Macron lah. Dengan Presiden Perancis hmm. Emmanuel Macron. Uh, saya mengharapkan uh, dan belum ada butiran lagi bahawa ini boleh transition accelerator oleh Macron dan geng-gengnya ni boleh datang dengan financing juga. Okay. Maknanya ada kewangan. Kalau ada kewangan, membolehkan Malaysia tap into kewangan itu, buatlah uh, perkara yang disebut oleh Nik Nazmi tadi. Uh, juga Nik Nazmi sebut bahawa Malaysia minat dengan Just Energy Transition Partnership. Juga model bagaimana mendapat kewangan untuk mempercepatkan usaha-usaha uh, untuk mengubah tenaga kita kepada yang lebih hijau. Vietnam sudah pun ada dalam partnership ini di mana mereka mendapat funding daripada negara-negara maju. Dan ini mungkin kerja yang kita nak bincang sekejap seminit dua minit. Bagaimana pentingnya negara-negara maju yang telah pun maju atas fossil fuel, atas pencemaran pada dekad-dekad sebelum ini perlu memberikan sumbangan kewangan baik funding, baik financing kepada negara-negara membangun macam kita dan juga yang lebih rendah daripada kita yang sekarang ni diminta untuk Uh, untuk berkorban ke arah satu iklim yang lebih baik kenalah bagi kewangan kepada negara-negara yang berbangun jadi Just Energy Transition Partnership ni salah satu yang Malaysia bawah Nik Nazmi sedang uh, cuba kaji lah satu lagi bukti KJ bahawa dalam kabinet yang mungkin tak semuanya menyinar ini adalah salah seorang yang menyinar lah sebab dia tak banyak bercakap pasal politik tapi kerja dia jalan Ya, saya tak ada benda buruk nak cakap pasal Nazmi kecuali pilihan pasukan EPL dia sangat uh, sangat apa tak betul lah Liverpool kan. Hmm. Uh, selain daripada itu dia, dia okey. Cuma uh, nak cakap berkenaan dengan COP 28. Terima kasih Syaril atas laporan dasarkan kepada lawatan sambil belajar Syaril di uh, COP 28. Hmm. Uh, saya nak tambah beberapa perkara. Pertamanya berkenaan dengan isu pembiayaan. Sebab bila kita nak buat transisi kepada sebuah ekonomi yang lebih lestari, ekonomi yang lebih hijau, ini memerlukan duit. Ya? Bukan hanya transisi dari segi jana kuasa tetapi macam-macam lagi lah. Dari segi climate adaptation, macam mana kita nak mengubah suai gaya hidup industri perumahan dan macam-macam lagi lah kepada uh, sebuah uh, negara dan juga persekitaran yang lebih mesra alam yang lebih lestari ini memerlukan wang dan pada COP27 uh, per, uh, persidangan tahun lepas yang diadakan tahun lepas sebelum COP28 setiap COP dia ada nombor dia ini COP yang ke-28 pada COP yang 27 tertubuhnya tabung tabung ni dikenali sebagai loss and damage fund Uh, saya nak jelaskan kepada pengguna loss and damage fund ini adalah tabung yang telah ditubuhkan supaya negara-negara maju yang telah memulakan segala uh, tindakan yang mencemarkan alam sekitar sebab bila kita cakap soal krisis uh, perubahan iklim ni sebenarnya yang menjadi pencetusnya bukanlah negara-negara yang sedang membangun tetapi negara maju merekalah yang pertama yang telah tebang uh, hutan mereka merekalah yang pertama yang menggunakan industri arang batu merekalah yang telah mencemarkan dunia dan juga alam sekitar dunia ini sebab itu mereka diminta untuk bayar dan menyumbang kepada tabung loss and damage fund ini ya loss and damage fund dan loss and damage fund ini di akan digunakan untuk memberi pinjaman, grant ataupun uh, ni bantuan kepada negara-negara membangun, negara-negara yang tidaklah menjadi negara kaya uh, untuk mereka menyediakan beberapa peralihan kepada sebuah persekitaran yang lebih uh, lestari ya dan satu benda yang saya puji, satu lagi benda yang saya puji Nik Nazmi adalah dia sebut bahawa governance Uh, tata kelola, uh, tata klola. ...fund ini juga perlu uh, telus... Hmm. Uh, ...dan perlu saksama. sama Sebab hmm. dia risau... ...Malaysia ni bukanlah negara yang miskin. Kita negara yang sederhana. Kita upper middle income. Biasanya bila ada fund macam ni ...kita tak akan dapat. Hmm. Yang akan dapat adalah negara-negara... ...yang berpendapatan rendah... ...yang sedang membangun daripada Afrika... ...daripada... Kita macam uh, M40 Karibian. lah. ...Caribbean. Kita, kita, uh, kita macam M40 <laughs> lah. Uh, kita tak dapat uh, sumbangan tunai rahmah. Yeah. Uh, kita bukanlah uh, negara T20. Kita... UNTI. <laughs> so dia minta supaya ada ketelusan dalam pemberian uh, fund ini uh, dan dia minta supaya tata kelola itu jelas hmm. agar tidak ada satu negara saja ataupun satu kuasa saja yang menentukan siapa yang dapat yeah. bantuan daripada uh, tabung ini. Jadi ini pendirian yang baguslah yeah, yang selari dengan uh, pendirian Malaysia yang selalu sebut tentang governance ataupun uh, good global governance yeah. dan uh, global justice. Yang kedua hmm. uh, berkenaan dengan uh, pembiayaan ni Syaril, saya nak cadangkan kepada kerajaan uh, bahawa kita lebih serius dalam membantu sektor swasta untuk menjalankan transition ataupun peralihan Uh, kepada satu business model yang lebih lestari, satu business model yang lebih bermatlamatkan bukan hanya kepada keuntungan tetapi juga kepada uh, krisis uh, perubahan iklim dan sebagainya. Saya nak mencadangkan bahawa sebab sekarang ni di bawah Bank Pembangunan Malaysia Berhad memang ada, memang ada beberapa fund ataupun tabung seperti Sustainable Development Financing Fund dan juga Green Technology Financing Scheme. Memang dah ada dalam Bank Pembangunan. Bank pembangunan ni adalah uh, bank uh, yang ditubuhkan di bawah kerajaan development uh, financial institution yang boleh memberi pinjaman kepada syarikat-syarikat swasta untuk tujuan tertentu. Dulu-dulu, kebanyakan daripada duit yang ada di bank pembangunan ini digunakan untuk tujuan pembangunan infrastruktur, nak buat projek-projek infrastruktur besar dan sebagainya. Dapat projek besar daripada kerajaan akan dapat pinjaman daripada bank pembangunan pada kadar faedah yang lebih rendah daripada bank-bank komersial. Tapi sekarang ini bank pembangunan dia sediakan juga tabung dan juga pinjaman contoh untuk teknologi hijau jadi kalau ada syarikat yang nak beralih daripada teknologi yang kurang hijau kepada teknologi yang lebih hijau ini mereka boleh buat pinjaman daripada bank bangunan tapi dia punya jumlah dia tidaklah besar seperti tabung-tabung ataupun pinjaman yang dia khaskan untuk Uh, pembangunan infrastruktur yang konvensional. Jadi saya cadangkan bukan hanya rebranding. Eh, itu yang pertama. Saya nak cadangkan bahawa Bank Pembangunan Malaysia ataupun Malaysian Development Bank ditukar nama kepada Malaysian Development and Sustainability Bank, Bank Pembangunan dan Kelestarian Malaysia. Hmm. Dan dengan perubahan ataupun pertukaran nama tersebut, dia datang dengan dia punya substance juga dia bukan form saja bahawa uh, jumlah tabung ataupun jumlah uh, dana yang dikhususkan untuk tujuan pinjaman kepada syarikat-syarikat untuk buat climate adaptation untuk buat climate mitigation untuk uh, transition kepada uh, a more green business plan dapat dilaksanakan that's my suggestion to the government lah supaya kita dilihat juga dan mungkin dengan mekanisme ini kita juga boleh dapat uh, commitment dan juga akan dapat Bantuan daripada tabung-tabung yang disediakan di peringkat antarabangsa. Uh, seterusnya ada dua perkara lagi observation saya berkenaan dengan COP, Cheryl. Uh, uh, yang pertama adalah debat yang besar yang masih lagi sedang berlangsung. Untuk makluman pendengar, kenyataan akhir COP belum ada lagi. Dia dia mungkin minggu ni dia akan siapkan. Dan kenyataan ni dia walaupun disediakan lebih awal lagi, dia akan melalui pelbagai draft sebab semua negara kena setuju dengan kenyataan tersebut bayangkan hampir 200 negara perlu se uh, setuju konsensus dengan kenyataan dan kenyataan ini adalah kenyataan pendirian COP semua negara-negara yang menjadi sebahagian daripada perjanjian ini framework convention on climate change uh, dan komitmen mereka dan salah satu debat besar saya tak pasti Syahril uh, ada uh, dengar ke tidak waktu berada di Dubai adalah berkenaan dengan phase out and face down. Yeah. So ini debat besar yang sekarang berlaku yang sedang berlangsung di COP pada tahun ini bahawa uh, ada negara-negara yang nak komitmen yang zitu untuk menyatakan bahawa phase out fossil fuel. Ya, yeah? maknanya negara-negara yang menjadi sebahagian daripada proses COP ini commit bahawa fossil fuel segala Uh, penjanaan Contohnya penjanaan tenaga Yang menggunakan fossil fuel Yang menggunakan arang batu Yang menggunakan minyak uh, Dan sebagainya Akan dilupuskan Phase out Ini yang dikendaki oleh sebahagian besar Daripada peserta dalam COP Tetapi juga Ada negara-negara pengeluar minyak Sebagai contoh Yang tidak mahu Digunakan istilah phase out Phase out ni dilupuskan habis Maknanya satu satu hari nanti Tak digunakan lagi minyak Sebagai contoh sebagai penjana kepada uh, tenaga ya sebab minyak itu adalah fossil fuel ya dan uh, apa yang mereka nak uh, melihat adalah face down hanya dikurangkan sahaja dikurangkan sahaja ya jadi mereka nak kurangkan penggunaan fossil fuel seperti minyak hidrokarbon dia tak nak komit kepada pelupusan jadi kita akan tengok Syaril sama ada dalam kenyataan yang Akhir yang akan keluar daripada COP 28 ini sama ada dia phase out or phase down fossil fuel. Dan kedua yang menarik dalam COP 28 ini adalah bagaimana dia melibatkan local community. Saya tertarik dengan uh, point Sharil tadi Indonesia dia mempamerkan pakaian mereka nak tunjuk community local community sebab ada usaha kali ini di COP kali ini uh, Sharil untuk menjemput uh, delegasi yang besar daripada uh, beberapa negara daripada sub central government level sama ada kerajaan provinsi ataupun masyarakat masyarakat indigenous masyarakat pribumi sebab ada kesedaran bahawa sebahagian besar daripada perubahan iklim ni akan memberi kesan kepada masyarakat pribumi yang mungkin masyarakat masyarakat ini lebih dekat kepada uh, kazanah asli mereka duduk di hutan dan sebagainya so ada usaha untuk membawa proses COP ini daripada proses Uh, central government kepada local community uh, saya nak mengulas beberapa perkara yang KJ sebut yang pertama cadangan KJ untuk mengubah nama bank pembangunan kepada bank pembangunan dan keles tarian yeah. uh, dan penjelasan KJ yang saya fikir uh, cukup tepat sekali dan saya nak sambung perkara ini idea KJ ini sebab saya rasa macam KJ bagi gambaran tadi cuma saya nak tekankan, <coughs> dia bukan hanya untuk membantu uh, keperluan kewangan dan pembiayaan dalam projek-projek tempatan daripada sumber kewangan tempatan kalau bayang pembangunan ini daripada Malaysia lah tapi macam uh, kita sebut tadi ia akan memberikan kredibiliti kepada Malaysia untuk mendapatkan uh, pembiayaan dan kewangan daripada negara-negara lain dan juga daripada agensi perbankan uh, dan komersial yang antarabangsa ya, macam saya sebut tadi uh, just energy partnership uh, yang wujud dengan Vietnam ni yang saya baca sekarang ni Uh, adalah satu perancangan di mana Vietnam sendiri, kerajaan Vietnam sendiri dan kewangan domestik Vietnam mestilah menunjukkan dia boleh biayai dalam 8 bilion USD kemudian 7.5 bilion USD akan datang daripada luar. Daripada ADB, ya, daripada institusi-institusi multilateral antarabangsa. Baru dia dah tengok Vietnam punya government dan Vietnam punya in domestic system is able to give a certain amount dan dia match uh, another 50% lebih kurang. Jadi apa yang uh, KJ cuba sampaikan ini bukan hanya boleh membantu dalam satu sudut ataupun satu dimensi tetapi boleh ada kesan gandaan selepas itu kalau ia memberikan credibility kepada Malaysia, kepada Nik Nazmi untuk cakap dan tunjuk kepada negara lain. Malaysia dah mempamerkan uh, ya. kesediaan. So please match us ataupun please meet us halfway lah hmm. uh, untuk tambah uh, pembiayaan yang kami perlukan uh, ke arah satu peralihan tenaga yang adil ini supaya tidak hanya membebankan negara uh, membangun tetapi juga uh, ada tanggungjawab daripada negara yang maju. Um, dan KJ juga tekankan berkenaan dengan phase uh, out dan phase down ni. Ini antara mungkin kontroversi disebabkan Presiden Korps lah. Mm. So apabila Presiden Korps tu adalah CEO syarikat minyak, uh, dikatakan dia antara yang cuba nak adjust. Supaya yeah. ke kenyataan yeah. itu lebih kepada phase down. ...dan bukannya face out. Uh, malah KJ saya nak sebut... Uh, ...antara yang mm, tunjuk ataupun... Menunj uh, ...antara perkara yang mem mendedahkan skandal dan kontroversi ini... ...ada satu podcast daripada The Guardian... Uh, ...yang katanya mendedahkan... Uh, ...satu perancangan sulit... ...oleh negara-negara pengeluar minyak... ...iaitu UAE dan juga Saudi... ...sambil dia mempamerkan image yang lebih moden dan lebih mesra alam sekitar ni padahal belakang tabir mereka masih mencari jalan untuk memastikan bahawa negara-negara membangun akan ketagih kepada minyak dan gas mereka. Ya, Syahril, uh, Presiden COP 28 Dr Sultan Al Jaber, uh, CEO Adnoc, uh, syarikat minyak Abu Dhabi uh, ni UAE. Um dia macam Syaril katalah mempengurusikan satu persidangan yang agak berkontroversi. Waktu Syaril ada di COP 28 di Dubai tempoh hari. Syaril ada nampak tak penglibatan daripada syarikat-syarikat minyak di di COP 28. Hmm. Sebab saya baca bahawa ada aktivis-aktivis terutamanya aktivis iklim hmm. yang tidak berapa selesa dengan Uh, penglibatan daripada eksekutif-eksekutif minyak yeah. yang terlalu terlalu banyak lah di, yeah. di COP ni dia seolah-olah nak buat GEG tapi minta pandangan <laughs> daripada syarikat uh, Tobacco <laughs> betul lah that's a good analogy <laughs> uh, ada saya nampak lah saya taklah betul-betul tengok apa yang mereka laksanakan but ada uh, dan ironi yang KJ sebut ni bukan hanya dari segi pembabitan syarikat tapi uh, kehadiran perwakilan ke COP tu pun pakai kereta yang diesel, Oh <laughs> so there's some ironies yeah. there lah. Nak yeah. sampai ke cop tu walaupun sebenarnya uh, expo Dubai tu <laughs> ada uh, ada station kereta uh, api dia oh, ada, EV. ada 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 dia punya ni, train station. Yeah. But most of them uh, Came and most of us lah saya pun ni juga <laughs> kereta yang bukan EV yeah. <laughs> untuk sampai ke expo tu daripada Entahlah. hotel so yeah. that kan kalau semua kereta yang sedang-sedang tak apa ni kereta besar ada yang Escalate dan sebagainya so well uh, agak agak iron, ironic lah the whole scene it, is a bit surreal itu ironi setiap tahun dibuat buat lah. Yeah. sebab cop ni menjadi uh, persidangan besar lah yeah. dengan pemimpin-pemimpin dunia yang datang dengan executive jet masing-masing yeah. uh, anyway okay. Uh, saya rasa selesai hmm. okay. uh, kita bincang uh, cop kita akan kembali segmen terakhir kita akan bincang sikit berkenaan dengan isu pendidikan uh, dan update uh, berkenaan dengan apa yang sedang berlaku di Gaza Selamat kembali ke episod 72 keluar sekejap. Kita nak bincang ringkas tentang uh, satu pengumuman berkenaan dengan prestasi Malaysia dalam program for international student assessment PISA. PISA ni program for international student assessment yang memberikan ranking uh, situasi dan juga kemahiran pelajar-pelajar di sesebuah negara. ...berkenaan dengan matematik... Uh, ...reading ataupun I guess comprehension... ...boleh membaca dan memahami atau tidak... ...dan sains, so tiga. Mathematics, reading and science. So PISA ni mungkin ramai yang pernah dengar... ...pernah uh, baca dalam media sosial dan sebagainya. Ini adalah satu ujian yang memang... ...dah berlang berlangsung bertahun-tahun lah... ...dan dia akan tanya kepada pelajar-pelajar 15 tahun. Of course dia sampel, bukan semua. Uh, tapi di seluruh dunia ada sampel dia, setiap negara... Uh, dan dia akan tanya pelajar-pelajar um, ataupun individu yang berumur 15 tahun. Negara-negara uh, yang terbabit terbabit dalam PISA ni uh, akan di diambil skornya dan Malaysia uh, daripada 79 negara yang terbabit rankingnya tak berapa cemerlang. 79 negara terbabit, Malaysia 48 dalam matematik, 49 dalam sains, 57 dalam reading dalam membaca. Um, pada tahun 2015, uh, keputusan daripada Malaysia didapati uh, tidak mendapat um, respon yang mencukupi, itu tahun 2015 dan pada waktu itu sahabat kita uh, Ong Kian Ming, waktu itu dia opposition politician 2015 mengatakan bahawa mungkin uh, Kementerian Pendidikan pada waktu itu cuba memberikan sampel yang terlalu bagus, terlalu positif. So ada pertikaian pada tahun 2015, tapi hari ini tidak ada pertikaian dari segi sampelnya dan performance prestasi Malaysia dalam PISA telah jatuh berbandingan 2018. Um, yang kita dengar tentang komen daripada kementerian, datangnya bukan daripada menteri, bukannya daripada DG, daripada Deputy Director General. Um, Azman Adnan nama dia kerja. Bukan Azman bola Adnan, sepak. bukan pemain bola sepak dulu tapi kebetulan namanya Azman Adnan, oh, okay. the education deputy DG. <laughs> mengatakan bahawa kejatuhan ranking ni tidak unik kepada Malaysia as most other countries juga jatuh. Tapi bagi saya... Actually correct recent, lah. Ya, yeah, but I know how, how does that work. Kalau ada orang jatuh maknanya ada orang naik lah. Mana boleh? Oh betul lah. lah. Orang jatuh kan? Jadi dia tak boleh gunakan alasan itulah. Cuma dari mungkin dari segi point dia. Okey. Ha, sebahagian besar di negara-negara, poin mereka jatuh. Poin jatuh, ha. tapi ranking kita pun jatuh. Ranking kita kan? jatuh. Ranking jatuh lah, kita jatuh. Lah. jatuh. Okay, yeah. um, dalam hal ini, uh, mungkin kita nak bincang sekejap tentang soal pendidikan dan bagaimana ranking dan skor seperti ini memberikan sedikit kekhawatiran terhadap uh, kualiti pendidikan yang wujud dalam Malaysia. Suka tak suka kita kena cakap tentang perkara ini. Sebelum kita cakap tentang itu, saya tertarik bahawa Azman Adnan yang memberikan komen dan hmm. bukannya menteri yang Muhammad Fadlina. Kalau negara lain uh, ada menteri dia yang komen tak? Kalau di Indonesia keje, ya. bukan sekadar komen. Menteri Indonesia, Menteri Pendidikan, uh, Nadim Makarim. Makarim uh, beliau sendiri yang buat satu event di YouTube yang di, di dipancarkan uh, di YouTube supaya seluruh rakyat Indonesia boleh nampak Apakah skor Pisa dan bagaimana penjelasan menteri tentang skor tersebut. Baik benda tu bagus ke tak bagus, dia ada satu program untuk membentangkan keputusan itu. You saw this. I saw this and mm. boleh kita boleh share dalam show notes yeah. link YouTube uh, Nadim uh, menteri cara di Indonesia. macam mana seorang menteri menjawab lah. Cara seorang menteri menjawab dan uh, menjelaskan sesuatu perkara um, dan take ownership of something like this. But in Malaysia, Menteri Pendidikan kita macam... So far dia ada cakap tak tentang tak, PISA ni? Saya tak nampak apa-apa yang dia cakap tentang PISA. Hmm. Dia delegate kepada Deputy DG. Ya. Yeah. Uh, untuk timbalan ketua pengarah lah kan? Timbalan ketua pengarah. Ya, yeah, timbalan ketua pengarah. Pendidikan untuk bercakap tentang PISA dan penjelasan dia pun tak berapa, yalah, tak berapa tuntas. So KJ, saya rasa satu lagi simbol, uh, satu lagi isyarat bahawa ada kementerian yang kurang sikit. Uh, bawah kerajaan madani ini Kita tengoklah Kalau ada lah Kalau ada Rombakan kabinet uh, Kalau tak ada tak apa Tapi ini satu perkara yang Saya rasa rakyat sedar uh, Ada kementerian Ada menteri yang perform Ada menteri yang macam Tak apa-apa nak ambil tahu Tentang kementeriannya sendiri Anyway KJ um Ada Ada Tapi Nak kata uh, Yang berhormat Puan Fadlina Dia tak buat apa-apa pun Saya rasa Tak adil lah sebab walaupun dia tak sentuh berkenaan dengan PISA ni hmm. ataupun keputusan PISA Malaysia yang menunjukkan bahawa kita telah mengalami kemerosotan uh, tetapi dia telah umumkan kurikulum pindaan ataupun penambahbaikan kepada kurikulum kebangsaan yang kalau tak silap saya akan diperkenalkan dalam beberapa tahun 2027 Uh, yang mana selain daripada menulis membaca mengira satu slot akan dimasukkan ataupun diwujudkan untuk pembangunan karakter uh, dan uh, kita menantikan apakah uh, detail dia uh, berkenaan dengan cadangan tersebut uh, tetapi uh, fokus utama pembelajaran bagi pendidikan rendah tahap satu ialah penguasaan literasi dan numerasi serta pembangunan karakter. So dia macam big kemahiran hidup ke macam mana keje? Tak tahu lah kan? Kita tak tahu. Tak tahu, <laughs> tak tahu. So, saya baca ni ada juga 3M. Yeah. Baca menulis mengira. Eh it itu saya memang ada ada the big new thing is pembangunan karakter lah Okay, Character building. Character building. Character building. So building. kita tak pasti apakah uh, dia punya intipati yang yang detail dia. Ya? Hmm. Tetapi itulah perubahan besar yang uh, akan dibawa oleh um puan fadlina uh -huh. bukan hanya peningkatan keupayaan kognitif tetapi lebih kepada pembentukan insania akhlak akhlak dan insania ya yeah. okey kita tengok apa yang ada di situ um, dan kita menantikan okey cuma dalam hal pisah ni je ya yeah. uh, Terlalu banyaklah yang, ataupun terlalu mendalam kalau nak bercakap tentang apa masalah pendidikan Jadi, dan sebagainya. Hari itu banyak yang, ramai yang terkejut Bila masa Apurva, eh. apurva ya. Sanggi, hmm. uh, pakar ekonomi Bank Dunia, bercakap tentang kemiskinan pendidikan. Hmm. Education poverty yang wujud di Malaysia. Dia kata, saya tak ingat uh, apa angka dia, tapi dia kata 40 satu angka dia. yang besar... Hmm yang tak boleh membaca. Hmm. Tak boleh membaca. Tak boleh membaca dan memahami apa yang dia baca. Ah, ya, boleh ilman. boleh lah, tak, ya. tak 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 comprehend. Tak comprehend. Tak dan memahami. Benda ni tak lari jauh lah mungkin daripada ranking Pisa ni 57 daripada 79 in reading. Yeah. So it it matches or it computes. Itu itu agak mengejutkan sebab kalau sains dan maths kita tahu lah dah ada uh, sejarah yang tak apa, -apa cemelang... Hmm. Tapi soal membaca pun kefahaman kefahaman Comprehensi. komprehensi comprehension tu agak kurang sikit. um, So anyway uh, saya setuju dengan uh, apa yang saya sebutkan tadi. Benda ni serius, tetapi tidak diambil seolah-olah tidak diambil seriuslah. Dan perkara ni diukur biasa saja. Orang kata macam mana boleh cakap tak diambil serius. Uh, dia diambil serius bila menteri yang tangani isu itu. Uh, saya pernah jadi Uh, sebahagian daripada pentadbiran kerajaan mm -hmm. bila benda yang yang berat-berat uh, menteri yang harus ke depan yeah. uh, untuk memberi penjelasan dan tidak diminta uh, dibuat oleh pegawai ya yeah. jadi mm. saya harap masih belum terlambat untuk menteri respon terhadap uh, prestasi ini ya yeah. okey okay, kita nak uh, tamatkan episod mm. ini Syaril, dengan sedikit update ataupun uh, Kedudukan terkini Di Gaza Sebab saya tak nak Gaza ini Menjadi uh, Benda yang berlaku Di background hmm. ya? Kita semua marah Kita semua uh, berdemonstrasi Tetapi oleh kerana perkara ini Dah uh, semakin uh, Berterusan Kita juga lupa Kepada apa yang uh, sedang berlaku Di sana seperti mana yang kita tahu 24 hingga 30 hari bulan November yang lepas ada satu pause uh, kepada genocide yang sedang berlaku di Gaza uh, yang membolehkan pertukaran uh, tebusan dan juga uh, mereka yang telah pun di uh, ditahan uh, rakyat Palestin ditahan oleh Israel dan juga uh, orang Israel yang telah diambil oleh Hamas Uh, tetapi selepas uh, itu um, maka Israel telah terus dengan serangan untuk memedal uh, Gaza dengan bom-bom uh, yang menyebabkan kematian yang hari ini sudah sampai ke angka uh, berpuluhan ribu termasuklah kanak-kanak uh, kecil yang setiap hari kita tengok gambar dan juga video yang paling kejam sekali, uh, Syaril adalah lip service. Lip service ini um, adalah uh, nak melepaskan batuk di tangga lah. Uh, cukup syarat dia. So antara lip service yang Israel ataupun rezim Zionis ini uh, buat adalah um, sebab dia nak memenuhi syarat ataupun permintaan daripada mereka syarikat. Kalau kau nak bom Gaza, sekurang-kurangnya bagilah notis supaya mereka boleh kosongkan kawasan tersebut sebelum you bomb uh, kawasan berkenaan. So the most ridiculous thing uh, Syaril berlaku di mana ini menunjukkan bukan hanya uh, sikap Israel tetapi betapa kejam mereka dan berapa, uh, betapa cynical apa yang sedang berlaku di Gaza. So they've been dropping leaflets uh, in uh, in Gaza. Uh, dia dia gugurkan daripada udara. Uh, risalah yang mana risalah itu mengandungi kod QR dan kalau scan kod QR itu ada peta peta kawasan-kawasan mana yang selamat untuk uh, orang Palestin yang berada di Gaza yang berada di darat untuk lari ke kawasan-kawasan yang tidak akan dibom to access the QR code you need a functioning cell phone and you need wifi hmm. ataupun coverage kau rasa lepas kau dah bom kawasan tu dia sempat charge dia punya phone dan hmm. ada wifi ke hmm. so it's the most cynical thing that's happening dan yang terkini Syaril, adalah uh, ini yang yang terkinalah uh, pada pada pukul 4 suku 8, 8 hari 9. bulan Disember iaitu uh, satu perkembangan yang positif yang berlaku di pertubuhan bangsa-bangsa bersatu sesa Agong, United Nations Antonio Gutierrez Uh, telah pun uh, menggunakan perkara 99 dalam perlembagaan PBB ataupun UN Charter. He invoked Article 99 eh, di mana Susa Agong ada kuasa untuk membawa ke perhatian Majlis Keselamatan apa saja perkara yang pada pandangan Susa Agong boleh menggugat keselamatan antarabangsa. It's very rarely invoked. Antonio Gutierrez has invoked it bawa supaya satu usul usul genjatan senjata ceasefire uh, akan dibawa ke majlis keselamatan uh, pertubuhan bangsa-bangsa bersatu untuk diundi dan saya harap sebelum usul ini dibawa walaupun Malaysia pada waktu ini bukanlah uh, ahli kepada security council tetapi kita boleh buat pendirian yang tegas untuk memastikan bahawa bila usul ini dibawa ke majlis keselamatan security council Maka tidak akan ada veto Terutamanya daripada Amerika Syarikat Dan juga daripada United Kingdom secara. Jay Antara uh, Podcast yang kita minat Dan menjadi inspirasi pada kita Kita dah sebut beberapa kali Adalah Racist Politics yeah. Tapi dalam satu episod baru-baru ini Saya agak kecewa lah hmm. uh, Dengan kenyataan daripada I think it was Rory Stewart Tapi lebih kurang dengan Sama dengan Alistair Campbell juga Kedua-duanya memberikan bayangan bahawa negara yang menolak usul untuk gencatan senjata ini tidak patut dilabel sebagai menyokong genosid. Uh, ah yeah. ya. Uh, dia dia cuba nak merasionalkan bahawa oh benda ni rumit, dia bukan sebenarnya it's not that we are supporting pembunuhan, it's not that we are supporting bombing tapi ABC. Eh uh, saya lihat hujah serupa disebut oleh Hillary Clinton, saya lihat hujah serupa disebut oleh pemimpin-pemimpin di negara barat yang lazimnya dilihat sebagai moderate lah. Dia bukan the neocons, bukan the right-wingers yang yeah, suka. Yeah. You know, Dan you Rory know. dengan Alistair ni boleh dikatakan centrist lah. Centrist lah di negara yeah. mereka kan. Tapi saya nak tanya GJ punya pandangan, macam mana negara-negara barat ini boleh capai satu idea dalam kepala mereka bahawa uh, dengan menolak usul dalam PBB, soal gencatan senjata yang dah beberapa kali cuba dibuat, uh, itu tidak bermakna kita menyokong uh, genocide ataupun tak bermakna kita menyokong pengeboman dan kematian rakyat di Gaza. How do they justify? Apa, Apa yang mereka boleh cakap dalam kepala mereka sendiri? Mereka justify bahawa Hamas ini adalah kumpulan yang uh, paling kejam dan zalim sekali. Kumpulan pengganas hmm. yang perlu ditewaskan at any cost. Mereka justify dengan mengatakan bahawa berapa hari bulan? 8 hari bulan Oktober ya, eh? 7 bulan Oktober itu adalah the start of the atrocities lah. Hmm. dia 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 lupa bahawa sejarah itu bukan bermula pada 7 hari bulan Oktober tetapi sejarah ini adalah sejarah berpuluhan tahun. tahun. Ya, yeah? yang telah uh, bermula uh, daripada Nakba uh, apabila orang Palestin dihalau keluar daripada tanah mereka, mereka justify sebab mereka masih lagi Uh, di belenggu dengan this guilt yang berlaku pada perang dunia kedua uh, terhadap orang Yahudi uh, di mana berlakunya uh, mass extermination of the Jews yang dibuat oleh uh, parti Nazi terutamanya uh, di daripada Germany uh, dan mereka justify dengan mengatakan bahawa uh, ini uh, adalah satu penderitaan yang uh, dihadapi oleh uh, Israel dan uh, apa yang sedang berlaku kepada Palestin ini adalah collateral damage uh, sebab mereka sedang memburu pengganas yang sebenar iaitu Hamas. Ini semua of course kita tolak ini kita tolak sebab bagi kita ini bukan justifikasi yang boleh diterima pakai langsung. langsung. Tetapi saya cuba menjawab soalan Cheryl sebab Cheryl tanya how do they justify I'm trying to understand in their twisted mind how they justify this. And KJ absolutely right. History did not start on 7 October. Tapi KJ kalau kita accept them and we meet them on their ground sekalipun, maknanya katakan kita setuju dengan beberapa premis-premis mereka yang sebenarnya kita tak setuju tapi just for the sake of argument kan? even then macam mana mereka boleh justify katakanlah Hamas ni yang paling jahat dan sebagainya dan perlu dimusnahkan sekalipun kita accept premis itu katakan ia tidak menjustifikasi pembunuhan berterusan kanak-kanak bayi hari-hari dia saya pernah tengok video TikTok yang kadang the simplest analogies boleh mencapai message yang mudah kan katakanlah ada pengganas yang kita anggap pengganas dia masuk ke sekolah Diambil tebusan-tebusan uh, dalam sekolah itu, adakah untuk membunuh pengganas itu, gunman itu kita kena bomb the whole school? Oh. Dah tentu tak akan berlaku uh, dan itu video yang saya lihat datang daripada saya saya mereka syarikat sendiri. Maknanya orang US ni ada yang tak boleh belilah rasional dan justifikasi ni. Tapi malangnya banyak kerajaan-kerajaan pemerintah-pemerintah di negara-negara tersebut yang masih sepakat. Dalam, like you say, the twisted logic of justifying this everyday killing. Saya tak nak cakap benda yang uh, racist lah, Syaril. Tapi saya akan cakap benda yang controversial sikit pada hari ini. Bukan semua ya, bukan semua. Tetapi sebahagian. Dan saya nak cakap sebahagian besar. Daripada bahasa mudah lah, Mak Saleh. Orang yang duduk dalam, ataupun orang yang datang daripada dunia barat ini. Nilai yang mereka letak kepada nyawa... Seorang yang uh, bukan daripada kalangan mereka adalah jauh rendah daripada nilai yang mereka beri kepada orang yang serupa dengan mereka. That's why, I mean, that is the plain fact of the matter. A Palestinian life is worth less to many people in the West than uh, a Jewish uh, person, especially a Jewish person, but uh, person, Israeli person who looks like them. Hmm. Yeah. it's uncomfortable. It's uncomfortable, but this is what it is, and a lot of people think this way. And hypocrisy itu uh, semakin lama semakin terdedah lah uh, dengan peredaran masa. Anyways, just seperti biasa kita mendoakan uh, agar tamatnya konflik ini uh, dan ada ken kencatan senjata yang berpanjangan bukan hanya pause untuk beberapa hari saja. Okay, okay, KJ. That's it. Yeah. That's it for this episode. Terima kasih. See you in the next one.